Naib Ketua Pemuda UMNO Khairul Azwan Harun bakal dipanggil pihak berkuasa berhubung laporan polis yang dibuat mengenai dakwaan wujud konspirasi untuk menggulingkan Perdana Menteri dan Kerajaan Malaysia. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar membuat pengesahan itu menerusi WhatsApp. Menurut Tan Sri Khalid, polis akan memanggil Khairul Azwan pada bila-bila masa untuk membantu siasatan. Khairul Azwan membuat laporan polis terhadap bekas Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patail, bekas Gubernur Bank Negara Tan Sri Zeti Akhtar Aziz dan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Abu Kasir Mohamed. Dalam laporan di Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi itu, Khairul Azwan mendakwa ketiga-tiga mereka dipercayai terbabit dalam konspirasi berkenaan.